Bahaya arak. Rokok dan arak, kedua-duanya membahayakan kesihatan dan membahayakan orang ramai. Ketagihan kepada arak jauh lebih tinggi berbanding rokok. Pengambilan minuman beralkohol didefinisikan sebagai penyakit tidak berjangkit yang mendatangkan mudarat kepada insiden kemalangan, darah tinggi, kanser dan strok. Ramai tidak tahu bahawa minuman beralkohol yang mengandungi etanol adalah jenis dadah dari kumpulan dadah depresan yang boleh melambatkan aktiviti saraf dan fizikal anggota tubuh badan. Situasi ini menyebabkan seseorang bertindak di luar batas akal dan kewarasan apabila meminum melebihi 3% alkohol. Akibatnya, boleh menyebabkan berbagai masalah kepada masyarakat. Contohnya, 30% kemalangan di negara ini adalah berpunca daripada minuman beralkohol. Tidak kurang juga, kes-kes mencederakan anggota keluarga semasa seseorang itu sedang mabuk. Kebanyakan minuman beralkohol yang dijual secara berleluasa di premis awam mempunyai tahap kandungan alkohol yang tinggi. Meminum lebih dari 3 tin bir boleh dikategorikan sebagai memabukkan dan tidak dibenarkan memandu kenderaan. Tetapi di negara ini, pelaksanaan larangan menjual tin bir tertentu yang mengandungi peratusan alkohol yang tinggi masih tidak dikawal dengan baik. Akibatnya, arak tidak dilihat sebagai bahaya jika dibandingkan dengan rokok. PAS mendesak agar larangan menjual dan meminum arak yang mengandungi alkohol turut dikuatkuasakan sekali di semua premis awam, termasuklah kedai makanan, restoran, hotel dan lain-lain. Kalau larangan merokok di tempat awam boleh dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia, kenapa tidak kepada arak yang lebih berbahaya? Kalau negara-negara seperti Kanada, Chile, Finland, Lithuania, Meksiko, Norway, Poland, Rusia dan Slovakia boleh laksanakan, kenapa tidak di Malaysia yang kita cintai?